Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Speaker. Ada dua perkara saja yang saya nak bentangkan ataupun nak persoalkan, yang ataupun nak memantah apa yang dinyatakan oleh pihak pemanggang, iaitu menyatakan bahawa GIP ataupun BlackRock ni akan menguasai saham. Sebenarnya kalau kita lihat daripada data yang dikemukakan oleh pihak kerajaan, jelas menyatakan bahawa 30% ini dibagi dua lagi, apa ni, Idea dan juga GIP, iaitu maknanya mereka pun pecah dua. Sedangkan di pihak kerajaan yang paling majoriti adalah apa ni, Hazanah dengan 40%, manakala KWSP 30%. Jadi ini menjelaskan pada kita bahawa pihak kerajaan ataupun pihak yang memegang saham yang terbesar adalah daripada Hazanah. Dan Hazanah ini juga adalah merupakan pelabur-pelabur yang terdiri daripada kaki tangan kerajaan, daripada yang ramailah. Itu yang pertama. Begitu juga dengan KWSP. Yang kedua, seperti mana yang kita sedia maklum, saya mungkin memang berlainan pandangan dengan Putrajaya yang menyatakan kalau konsultan ni dah tentu kena bayar. Bila kena bayar, jadi tak jadi, sampai satu masa dia tinggal je. Ini satu perkara yang akan lebih merumitkan pihak MSB. Jadi kalau katakan sekarang ini dengan pelabur, dia akan memberikan satu tanggungjawab bersama. Dan tentu dia akan memastikan pelaburan dia ada keuntungan, dia akan bekerja bersungguh-sungguh. Jadi saya minta penjelasan yang lebih jelas daripada Menteri. Terima kasih. Setengah minit, Ahmad. Setengah minit. Confirm. Setengah minit.